kepada kursi Panglima Dr. Jeffrey Kitingan untuk menyampaikan perkongsian bagi semua kita pada malam ini. Majelis dengan segala hormatnya mempersilahkan. Kalau beri tepukan yang terbaik untuk Presiden kita. Oke, sila duduk. Terima kasih. Ini yang terbaik kan? Siapa yang pergi di airport tadi? Sudah tentu ada. Kita bilang Solo juga. Jadi saudara dan saudara sekalian, saya telah selama ini menolak parti-parti Malaya untuk datang ke Sabah. Dan merebut kursi-kursi kita. Seperti mana yang saya cakap, saya bagi penerangan kita penjelasan bahawa semasa penubuhan Malaysia, kursi-kursi sudah dibahagi, sudah ditentukan, dan ini adalah satu persetujuan dalam MA 63 semasa dan sebelum penubuhan Malaysia pun begitu juga. Tetapi saudara-saudara sekalian, ini telah dilanggar. Semasa konvensi pemuda JRS begitu juga. Solo, betul tak tidak? Jadi saya faham sentimen rakyat. Saya faham sentimen ahli kita. Saya faham perjuangan kita. Saya faham apa itu rakyat kita, apa itu Sabah for Sabahan. Saya faham. Maka oleh sebab itu, saya sebagai presiden di dalam meja bulat perbincangan majelis presiden, bila mana pengurusi JRS mengatakan kita masih lagi bersama-sama dengan PS dan kita akan bagi kursi begini, saya telah bersuara mengatakan saya tidak akan setuju tambah kita punya kursi. Kalau dia tambah berarti dia perlahan-lahan akan mengambil alih kita. Kalau dia dapat 20 kursi, sebab saya tanya Pak JJ, berapa kursi kita mau bagi? Dia bilang paling-paling 20 atau 21. Dulu 18, mula-mula 7. Jadi selepas itu dia orang minta lagi 26. Jadi bayangkanlah, dia dapat 20, kita bagi dia. Daripada 73 dia dapat 20. BN melalui UMNO memberitahu PH minta JRS jangan bertanding dalam 10 kursi UMNO. Kalau kita tidak tanding itu berarti kita bagi dia 10 lagi, betul kan tidak? Jadi 10 campur 20 berapa? DAP mau bertanding sendiri logo, dia tanding 9. Opko mau tanding guna logo 6. Ini semua PH ini. Jadi 9 campur 6 berapa? 15, right? 15 campur 30 berapa? 40.
45. JRS tinggal 43. Jadi dia beli pemerintah sudah 45 kursi cukup dia orang untuk memerintah. Dia tidak perlukan JRS, dia tidak perlukan AJJ. Ini cara dia orang untuk mengambil alih. Tujuan dia orang adalah mengambil alih untuk pemerintah Sabah dan juga untuk meletakkan ketua menteri mereka sendiri. Kamu pahamkah itu? Jadi saya tidak mau. Saya bilang kalau begini sama juga macam dulu. Ya, betul. Oleh sebab itu, saudara-saudari sekalian, saya buat pendirian bagi pihak parti. STA akan keluar menggunakan logo sendiri. STA akan go solo seperti mana yang kita mau. Jadi SCTP pun berdiri, dia bilang kami pun mau go solo, mau gunakan. Sebab apa? Ini lagi saya mesti beri kamu penjelasan. Bila mana JRS bersama dengan PH bersama dengan BN, rakyat mau tulak, akan tulak kita. Jadi kalau dia tulak JRS karena BN dan PH, kita tak ikut itu, hanyut kita, betul kan tidak? Jadi saya bilang, di mana dia orang pergi? Kalau karena dia orang tulak JRS karena PH, karena BN, di mana dia orang pergi? Dia orang akan lari di warisan, betul kan tidak? Kecuali kita ada di luar sana, betul kan tidak? Sebab itulah STA dan SCTP akan pergi di luar sana, ambil kita punya penyokong, jangan lari pergi tempat lain, tetapi kepada Sabah Posabahan, saudara-saudara sekalian. Jadi inilah asas pendirian kita. Sebab apa juga kita tidak mau macam dulu lagi. Dia orang cakap tentang rasuah. Kunun kita curi duit rakyat. Duit rakyat. Siapa sebenarnya yang merasuah kita ini? Siapa curi minyak kita? Malaya. Bukan dia orang. Ini duit rakyat. Itu minyak, itu gas. Siapa punya? Berarti rakyat punya. Duit rakyat. Dia orang curi, betul atau tidak? Tunggu Rizali sendiri, bah. Dia cakap ini duit minyak. Pergi Omno, pergi BN, dia bilang. Tunggu Rizali, dia dari Omno. Dia cakap, apa lagi bukti kamu mau? Duit hasil negeri 40%. Siapa yang guna, siapa yang curi? Ini duit rakyat. Kenapa kita benarkan dia orang mencuri, merampas, menggunakan duit kita? Ini hak kita. Ini duit rakyat. Itulah rakyat miskin. Sebab itu saudara-saudari sekalian, tidak ada masa yang lain. Inilah masanya. Kita mesti menuntut kita punya hak. Kita mesti go solo. Sabah Posabahan. Rumah kita. Jadi saudara-saudara sekalian, inilah masanya. Jangan lagi tunggu. Jangan lagi pedulikan apa dia orang cakap. Sebab inilah kebenaran sebenarnya yang selama ini mungkin kita tidak berani cakap
ataupun kita cakap pun dia orang tidak dengar, sebab kita tidak bersatu. Kalau Sarawak boleh bersatu, kenapa Sabah tidak boleh bersatu? Bolehkah kita bersatu? Bolehkah kita menyokong parti-parti tempatan? Boleh. Bolehkah? Bolehkah kita menang? Bolehkah kita jaga rumah kita? Saudara-saudara sekalian, inilah masanya. Jangan peduli lagi rintangan-rintangan yang kecil. Dia orang bagi duit, dia orang akan hambur duit di Sabah. Ambil saja itu, dan duit kita dia orang curi dari sini, kita ambil balik. Tapi kita undi siapa? Undi siapa? Sokong siapa? Bukan saya saja. Kalau pernah kita bertarung dengan musuh-musuh yang besar, saya masih ingat musim BBS. Dia beli mana? Tiada duit pun. Baru 2 minggu parti didaftar dengan sokongan rakyat. Beli mana? Musno, dia bilang. Itu dulu lain, sekarang lain. Betul atau tidak? Tidak. Kalau dulu dia orang boleh buat apa saja, dan dia orang pecah dan perintah kita. Dia orang umpan kita, dia orang ketepikan perlembagaan kita, dia orang umpan kita dengan jawatan ketua menteri bergilir-gilir 2 tahun 2 tahun. Sebenarnya macam mana dia orang boleh buat ini? Ini negeri Sabah ada perlembagaan sendiri. Kita benarkan parti-parti luar untuk mengenapikan kita punya perlembagaan, dan kita ikut saja. Sedangkan itu salah. Kita ikut. Sebab apa? Sebab kita lemah. Kita kena bagi jawatan ketua menteri setiap 2 tahun. Ada yang 1 tahun jadi ketua menteri, belum panas tempat duduk sudah jatuh, sudah kena ganti. Jadi saudara-saudara sekalian, dia orang buat macam-macam kepada kita, kita biar saja. Kenapa kita membiarkan ini berlaku? Sedangkan ini memang salah sudah. Sekarang mau lagi kontrol sama Sabah, sebab dia orang sudah kehilangan kuasa di Kuala Lumpur. Dia orang sudah kehilangan kuasa di Sarawak. Nah, kita menjadi sasaran. Kali ini ingat betul-betul. Kalau kita macam dulu, kalau kita biarkan, kalau kita diperbunuh-bunuhkan macam dulu, siapa yang akan kita salahkan kemudian hari? Diri kita sendiri. Jadi sebelum terlambat, sekaranglah masanya kita bersatu. Jangan lagi macam dulu, boleh dipermain-mainkan. Kita mesti berdiri di kaki kita sendiri. Kita mesti bersatu untuk menyelamatkan keadaan kita di Sabah sebelum kita terlambat. Kalau Sarawak boleh, Sabah pun boleh. Betul? Atau berapa hasil 40% yang dia orang guna selama ini? 20 bilion.
Dia orang kaya, dia orang bangun, dia orang baju, kita miskin. Tapi masih lagi kita teriak-iak. Teriak-iak hanya karena mungkin kita dibagi jawatan atau kita diberikan proyek dan macam-macam. Saudara dan saudara sekalian, kalau kita memerintah sendiri, berkuasa di Sabah tanpa campur tangan daripada Malaya, daripada Kuala Lumpur, kita boleh maju. Kita mesti tuntut apa yang kita punya. Kita mesti tuntut 40%. Boleh tak? Saudara-saudara sekalian, kasihan bagi kita nih. Tapi jangan karena kasihan kita tidak buat apa-apa. Kita hanya mampu kasihan diri sendiri. Tidak kemana-mana. Kita mesti bertindak untuk berjuang. Kita mesti bangkit. Bangkit, mari bangkit. Berdiri semua. Saya bilang Solo. Stop! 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 Sabar! Sabar po! Sabar po! Rumah kita! Rumah kita! Ini Kalila! Mana orangnya? Ini Kalila! Mana orangnya? Kalila! Mana orangnya? Ya. Sekian, terima kasih. Demikianlah tuan-tuan dan puan-puan, perkongsian dan ucapan amanat semangat motivasi daripada Presiden kita. Sekali lagi kita berikan tepukan yang gemuruh. Okey, terima kasih Datuk. Dan kali barangkali untuk waktu ini kita ada sedikit masa lagi sebelum kita kepada acara yang terakhir. Namun kita akan pergi kepada dulu untuk memanas-manaskan lagi barangkali sesi ini. Bukan memanas Pak, semangat Pak. Bukan memanas Pak, semangat Pak. Abu jangan panas Pak, solat sudah tidak mau rebut sudah. Okey, jadi kita akan ambil sedikit waktu barangkali kepada soalan. Kepada 1-2 sesi soal jawab. Kepada siapa yang ingin bertanya, mungkin kamu mau tanya berapa mau tanding kah, star kah, apakah. Jadi Datuk akan menjawab persoalan. Inilah masa kita untuk bertanya. Jadi kita akan limit kalau boleh soalan itu jangan kamu buat penjelasan baru soalan. Direct to the point. Terus kepada soalan. Okey. Terima kasih. Datuk, ada tadi dia bisik-bisik, dia bilang. Oh, yang di kawasan sana. Tanding. Kalau dia orang bersama-sama dengan PBSTA Solo, kita kakalkan kawasan tu. Tetapi kalau dia orang tidak ikut, apa boleh buat? Dia orang bukan PBS, dia JRS sudah. Itu yang kami mau dengar itu. Pertama kita jemput. Orang tidak mau ikut lawan tetap. Jelas. Jelas. Sudah. Jadi soalan seterusnya. Ada siapa-siapa yang ingin bagi bertanya soalan ataupun terjawab sudah semua, ataupun mau tanya saya calon kah, bilang. Kamu mau tanya diri kamu ni calon atau bukan? Okey, kau. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam perjuangan. Saya Hasmin Azrai Abdullah dari Tenau. Penyelaras Parlimen Tenau. Jangan lupa. Bukan. Pun di belakang tabir. Terima kasih. Okey, soalan yang bagus. Kita ni Sabah Persembahan. Kita siapa-siapa parti lokal yang memperjuangkan Sabah Persembahan akan kita bekerjasama sepenuh untuk memastikan kita bersatu untuk menyelamatkan Sabah. Jawapan? Okey? Ya.
Terima kasih. Oke, saya nampak sudah daripada Bingkur. Setia, suaranya pun hilang sudah. Oke, teruskan soalan. Respect. Saya General Wijenarius Elias Rio daripada Don Bingkur. Dan saya bertugas di bawah Datuk di Parlimen. Jadi saya ingin bertanya kepada kepimpinan, berapakah sebenarnya kursi yang kita akan tandingi pada PRN ini? Ringkas itu sih. Terima kasih. Oke, soalan yang bagus. Kalau kita Batista saja yang lokal, kita akan tanding semua. Tetapi kita bukan satu. Tapi dalam kumpulan kita akan tanding semua. Sabah-sabahan tanding semua 73. Ada saya nampak tu wanita Maria Gimbun, ketua wanita Tamparuli. Mana tu mic? Okey, terima kasih. Pada Tamparuli. Ya, ini pun calon juga ni. Calon apa? Terima kasih. Ya, betul lah itu. Si YB Terin calon Kiolo cakap ni dari Tampururi mau calon juga Datuk. Calon apa? Calon 75 lah. Okey, teruskan soalan. Okey, soalan saya Datuk begini. Jika sekiranya yang 5 orang ini YB yang tidak ikut jejak Datuk keluar dari JRS, jika sekiranya mereka kembali dalam masa terdekat, adakah ruang untuk mereka Datuk terima? Okey, sabar. Kita berikan ruang kepada Presiden. Okey, begini. Saya telah memberikan mereka 1 minggu daripada beberapa hari yang lalu. Tinggal 1 hari lagi besok. Tinggal 1 hari besok. Kalau tiada besok, lawan tetap. Inilah peluang kita mengetengahkan muka-muka baru. Jadi bersedia sahabat. Kalau mereka tidak sokong staf, walaupun saya menaikkan mereka, buat apa lagi kita mau sokong mereka sebagai calon? Lawan tetap. Ya, terima kasih. Okey, Wira Muda. Soalan seterusnya. Sabar kamu. Ini malam sampai besok malam berapa? Salam solidariti Datuk, wakil daripada Exco Wira Muda. Kesinambungan dengan soalan Puan Maria tadi, di mana ketika ini kita ni ada kekosongan. Jadi soalan saya senang saja. Nama saya Jess Joel, Setiausaha Exco Wira Muda. Beri tepukan. Soalan saya berbunyi begini. Sekarang ini ada kekosongan sudah. Jadi rasanya mungkin ada keperluan sudah untuk ada pelapis baru. Jadi soalan dia, berapa ramaikah Kit Datuk dan juga parti akan mempertaruhkan calon daripada Wira Muda, khususnya Ketua Exco pada kali ini gitu. Sekian dan terima kasih. Calon muda, dia tanya. Soalan yang memang relevan. Sebelum wanita juga bertanya, saya akan jawab dua-dualah.
Jadi calon wira muda dan wiranita itu memang banyak. Angka dia saya belum kira. Tetapi ketua wiramida akan tetap menjadi calon. Sudah declare. Mana kawasan? Belum confirm. Sudah declare. Calon. Confirm calon. Asahan saja lagi. Okey. Pergi kepada soalan yang terakhir. Okey. Yang terakhir ini jangan bila kau bangun ada 3 soalan saya kau bilang. Okey, di sini ada. Minta maaf kita Okey, kita bagi dia dulu Mike. Balas. Soalan terakhir. Tenang. Good evening, DSP President. First of all, kami bangga dengan DSP President dengan pendirian Solo. Okay, my soalan. Okay. This afternoon ada artikel keluar dari FMT di mana DSP President telah mengatakan gerakan Sabah Baharu. Boleh DSP tolong jelaskan? No, gerakan Sabah Baharu. Ya, gerakan Sabah Baharu. Boleh tolong jelaskan? Okey, thank you. Okey. Oh, gerakan Sabah Baru bukan itu nama dia. Itu ayat dia. Gerakan Sabah Baru ini adalah Sabah for Sabahan. SOS. Paham? Paham. Jadi Sabah for Sabahan. Kalau Sabah ini bukan untuk orang Sabah, untuk siapa? Untuk kita lah. Jadi itulah sebab kita punya kita punya kumpulan tim kita ini, pasukan kita adalah Sabah for Sabahan. Sebab yang lain itu ada Malaya for Sabah, Sabah for Malaya. Ya. Ini rumah kita. Dia orang pun ada rumah. Kita tidak kacau. Kita sekampung, kampung Malaysia. Tapi rumah kita punya yang jaga. Jangan ada penceroboh dari luar. Kita akan tolak penceroboh. Kita akan tolak pengkhianat. Kita akan tolak tali baru. Dalam kesempatan ini juga di bawah budi bicara Presiden dan keputusan yang dibuat, beliau telah melantik ada penyelaras baru untuk menerima watikah pada malam ini. Dengan itu yang pertama sekali kita menjemput Datuk untuk berdiri bersama dengan kita menjemput penerima pertama watikah pelantikan sebagai penyelaras Parlimen daripada P182 yang berbahagia Tuan Martin Tommy. Okey, kita berikan tepukan. Tahniah syabas tentania. Hadirah. Oh, dia balik mana sudah? Okey, tidak apa. Tapi kita dia tidak ada di sini. Nanti kita akan ambil dia lah satu slot yang barulah. Okey. Jadi kita akan serah pada 9 hari bulan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, hampir kepada penghujung raja, mari kita bangkit bersama. Kita akan laung-laungkan semangat perjuangan kita. Okey, sekali lagi lagu-lagu keramat kita. Kalau bukan kita, kalau bukan sekarang, kalau berani jangan takut-takut. Kalau takut, ya, mari kita angkat sekali lagi. Nah, hilang suara-suara ini. Campaign belum lagi. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan, kita teruskan semangat kita pada malam ini. Inilah menuju pilihan raya. Siap-siap kita untuk bercampaign. Solo tetap Solo sudah.